Halo-halo, Tom Yam Tarik satu. Orang-orang nilai kalau nak makan Steamboat atau Kambing Grill Unlimited Review, wajib kena datang family Steamboat and Grill yang terletak di Bandar Baru Nilai. Sekarang ni, diorang tengah buat promotion RM25.90 je untuk dewasa dan RM15.90 untuk kanak-kanak bawah 5 tahun free je tau. Kalau korang gila kan kambing, kena add on RM10 je untuk Unlimited Review. Kat sini ada pelbagai jenis perapan daging, sotong, ikan dan ayam. Untuk seafood pula, sotong, udang, pahat, kupang dan pelbagai jenis bobo semua ada. Kat sini pun ada banyak jenis sayur. Kalau masak sayur dalam sotong yang, dia akan lagi sedap. Makanan panas favourite saya kat sini adalah nasi goreng dengan spaghetti. Bolehlah alas perut masa tunggu Steamboat masak. Sos pun banyak jenis. Yang favourite saya selalulah black pepper sauce. Air kat sini ada pelbagai jenis. Ada juga dessert dan also Nestle ice cream dan ice cream Malaysia. Kalau nak lagi kenyang, jangan lupa ambil Maggi dengan bihun dia tau. Margarin ada disediakan di sini untuk grill meat. Boleh ambil sendiri. Jom kita masak sekarang. Dalam video ni, saya masak semua bol-bol dan seafood dalam sup tom yum dulu. Tapi kalau boleh, saya recommend grill semua meat dulu. Sebab kalau tak, sup tom yum tu akan terkeluar daripada bol dia ada macam dalam video ni. Bila sup dia terkeluar, grill meat tu tak adalah garing sangat. Tapi ada flavor lain pula. Dia lagi flavorful sebab dah tercampur dengan tom yum sup. Mangkuk dia tak besar sangat. Jadi jangan penuhkan macam saya. Nanti susah nak makan sebab panas sangat. Okay guys, saya makan dulu. Kalau nak datang sini, waste je family Steamboat and Grill nilai.